Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail meminta penjelasan Mohamad Sanusi Maknoor sama ada Menteri Besar Kedah itu telah menerima surat kompaun berjumlah RM500,000 berhubung dakwaan berlaku kecurian nadir bumi di Kampung Chong, Sik, Kedah. Saya nak tanya Sanusi, sebagai Menteri Besar, kamu juga pengerusi MBI, Perbadanan Menteri Besar Kedah. Saya nak tanya, ada tak dapat surat daripada Fauzi Mustafa, Pengarah Tanah dan Galian Kedah? Pada hujung tahun lepas, surat yang menghendaki MBI membayar kompaun sebanyak RM500,000 kerana mencuri nadir bumi di Kampung Chong, Sik, Kedah. Kamu Menteri Besar, kamu pengerusi MBI, kamu dapat kompaun. Surat itu bertarikh 4 Oktober 2022 bersamaan 8 Rabiul Awal dialamatkan kepada pengerusi MBI. Kompaun di bawah Seksyen 246 Kanun Tanah Negara 1965. Kejadian pada pukul 2.30 petang pada 24 September. Kejadian curi nadir bumi di Kampung Chong, Mukim, Sik, Kedah. Kata beliau begitu. Ketua Setiausaha Pakatan Harapan PH itu berkata demikian ketika berucap pada Jelajah Perpaduan Madani Peringkat Negeri Kedah dan Pelancaran Jentera Perpaduan Kedah di Gua Cempedak. Turut hadir pada majlis yang sama, Perdana Menteri Anwar Ibrahim, Timbalan Perdana Menteri yang juga Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi serta Presiden Amanah Muhammad Sabu. Saifuddin juga berkata apa yang didedahkan beliau malam ini hanyalah permulaan dan akan ada lagi siri pendedahan dengan dokumen lengkap berhubung perkara tersebut. Kita percaya rakyat Kedah cerdik. Jangan pernah pandang rendah kebijaksanaan rakyat Kedah. Yang ini yakinlah kita akan turun dan terangkan dengan elok dalam siri penerangan kita. Mudah-mudahan paling kurang 19 kerusi Dewan Undangan Negeri pada pilihan raya negeri akan jadi kenyataan. Kata beliau dengan mengakhiri ucapan begitu.